Apa kebesyan hidup ini? Huh? Kebesyan hidup ini? Ini? Ini apa tu? Ini? Wah, apa macam tidurnya? Uyuh! Apa awak tidur macam tu, Yana? Tanya, apa tidur macam tu tidurnya? Yana, ini stres ke? Stres? Dia lo gak ngapa-ngapain, Pi. Kamu kenapa, Sofi? Ngemuk dia, guys. Mana hilang? Ingat senang ke nak jadi kucing? Penat? Penat tahu tak? Dahlah sikit-sikit nak record. Asyik nak mempergunakan kita je. Dia ingat kita ni apa? Hei, kalau cakap ni sekarang, tak dapat makan sedap-sedap pula. Aduh. Ya Allah peningnya. Ya Allah peningnya.
Peningnya, peningnya. Ya Allah, peningnya, pening. Aduh, pening, pening. Apa yang dipotong-potong tu? Sudah. Sudah. Oh, tidak. Hey, watch the eyes.